Ahli kumpulan kami terdiri daripada lima orang. Yang pertama Ayu Amira, yang kedua Nur Syahira, yang ketiga Amira Prazaina, yang keempat Nurul Alwalis dan akhir sekali Aisyah Razlin. Dalam masyarakat kita hari ini, perkataan bipolar sering digunakan secara salah. Kita sering mendengar orang berkata perubahan emosi secara mendadak itu sebagai bahan jenaka kita juga sering melihat media menggambarkan pesakit mental sebagai watak yang ganas. Akibatnya, stigma ini telah membina timbuk yang sangat tinggi oleh pesakit. Ia menyebabkan pesakit berasa malu ataupun self-stigma, takut mencari rawatan dan akhirnya menderita dalam diam. Dari segi statistik pula, statistik kadar prevalence bipolar disorder ataupun gangguan bipolar di Malaysia telah menunjukkan angka sekitar 0.4% penghidap penyakit bipolar 2 manakala 0.6% sehingga 1.1% daripada populasi rakyat Malaysia keseluruhannya dijangka menghidap gangguan ini. Objektif kajian ini adalah untuk kita mengetahui faktor-faktor gangguan bipolar yang kedua, menganalisis cara memberi bantuan kepada pesakit dan akhir sekali untuk mencadangkan langkah-langkah menangani masalah gangguan bipolar. Seterusnya, kita akan mengenali jenis-jenis gangguan bipolar. Terdapat tiga jenis gangguan bipolar yang kita sedia tahu di mana ketiga-tiga jenis ini melibatkan perubahan yang ketara dari segi emosi, tenaga dalam melakukan aktiviti harian. Hal ini juga dapat kita lihat daripada tingkah laku seseorang yang sangat gembira, iritasi atau energetik yang kita kenali sebagai episod mania lalu ia berubah kepada tingkah laku yang sangat sedih, acuh tidak acuh atau tanpa harapan kita kenali sebagai episod depresi. Jenis bipolar yang pertama ialah gangguan bipolar 1 di mana ianya didefinisikan oleh episod manik yang berlangsung selama sekurang-kurangnya tujuh hari ataupun gejala manik yang begitu teruk sehingga seseorang itu memerlukan penjagaan perubatan dengan kadar segera. Kebiasaannya episod depresi juga berlaku di mana ianya berlangsung sekurang-kurangnya dua minggu. Terdapat juga episod depresi dengan ciri-ciri campuran sebagai contoh individu tersebut memiliki gejala depresi dan gejala manik pada masa yang sama. Individu yang mengalami empat atau lebih episod mania atau kemurungan dalam tempoh satu tahun dipanggil kereta cepat. Di mana mereka berpotensi melakukan hal-hal impuls. Seterusnya ialah gangguan bipolar 2. Gangguan bipolar 2 ditakrifkan oleh pola episod depresi dan episod hypomanik Episod hypomanik kurang teruk daripada episod manik dalam gangguan bipolar 1. Yang terakhir ialah gangguan cyclotimic Gangguan ini didefinisikan oleh gejala hypomanik dan depresi yang berulang. Tetapi tidak cukup intens atau tidak bertahan cukup lama untuk kita anggap sebagai episod hypomania atau depresi Seterusnya, mari kita lihat gejala bagi episod mania dan episod depresi Gejala-gejala episod mania meliputi perasaan yang sangat gembira, sangat menjengkelkan atau menyentuh perasaan Merasa lebih aktif daripada biasa, berkurangnya keperluan untuk tidur dan bercakap cepat tentang banyak perkara yang berbeza dalam satu masa yang sama Sebaliknya, gejala satu episod depresi dicirikan oleh perasaan yang sangat sedih dan bimbang yang berlebihan, merasa perlahan atau tidak tenang, mempunyai masalah tertidur seperti bangun terlalu awal atau tidur secara berlebihan, serta bercakap sangat perlahan, merasa tidak dapat mencari apa-apa untuk dikatakan ataupun melupakan banyak perkara. Saya akan membentangkan faktor utama yang menyumbang kepada berlakunya gangguan bipolar. Seperti yang dapat kita lihat pada slide, faktor yang pertama adalah berkaitan dengan struktur otak. Kajian menunjukkan bahawa individu dengan gangguan bipolar mempunyai perbezaan fizikal dalam struktur otak mereka berbanding orang lain. Selain struktur, ketidakstabilan bahan kimia otak atau neurotransmitter memainkan peranan yang kritikal. Bahan kimia seperti dopamin dan serotonin yang berfungsi mengawal mood kita tidak berfungsi dengan seimbang. Bayangkan otak seperti sebuah litar elektrik. Jika voltannya tidak stabil, lampu akan berkelip-kelip. Begitu juga dengan emosi pesakit bipolar. Seterusnya kita beralih kepada faktor genetik. Gangguan bipolar sering kali berjalan dalam keluarga. Data menunjukkan bahawa seseorang yang mempunyai ahli keluarga terdekat seperti ibu bapa atau adik-beradik yang menghidap bipolar mempunyai risiko yang lebih tinggi untuk mengalami keadaan yang sama. Walau bagaimanapun, perlu dilihat bahawa Genetik bukanlah satu-satunya penentu untuk penyakit bipolar. Ia cuma mampu meningkatkan kecenderungan tetapi faktor persekitaran yang akan menghidupkan swiss genetik tersebut pada seseorang. Faktor yang ketiga adalah faktor yang sangat penting untuk kita fahami adalah tekanan ataupun stres. Peristiwa hidup yang traumatik atau tekanan yang melampau boleh menjadi pencetus untuk seseorang itu menghidap penyakit bipolar. Kehilangan orang tersayang, masalah keuangan atau perubahan hidup yang drastik boleh menyebabkan episod mania atau kemurungan bermula. Bagi mereka yang sudah mempunyai kecenderungan genetik, tekanan yang hebat ini bertindak sebagai pemangkin kepada gangguan tersebut. Kesimpulannya, gangguan bipolar adalah gabungan antara biologi, genetik dan persekitaran. Faktor keempat yang perlu kita fahami adalah penyalahgunaan bahan. Mengikut maklumat yang kita ada, penggunaan berlebihan dadah atau alkohol bukan sahaja memudaratkan kesihatan fizikal, tetapi ia secara tidak langsung boleh mencetus gangguan emosi. Perkara ini berlaku kerana bahan-bahan psikoaktif ini mengganggu keseimbangan kimia di dalam otak. Ramai penghidap menggunakan alkohol atau dadah untuk merawat diri sendiri bagi menghilangkan rasa sedih atau gelisah. Namun, tindakan ini sebenarnya memburukkan lagi gangguan mental tersebut. Bahan-bahan ini boleh bertindak sebagai pencetus bagi episod mania atau depresi. Bagi seseorang yang mempunyai kecenderungan genetik terhadap bipolar, pengambilan bahan terlarang ini boleh memburukkan lagi kekerapan episod mania atau depresi yang dia alami. Faktor kelima yang sering dipandang remeh adalah corak tidur yang tidak teratur. Tidur adalah faktor kritikal dalam menstabilkan emosi. Gangguan pada kitaran tidur jaga atau circadian rhythm adalah salah satu petanda utama dan pencetus untuk gangguan bipolar. Tidur bukan sekadar rehat, tetapi ia adalah penstabil emosi. Apabila waktu tidur tidak konsisten atau seseorang itu sering berjaga malam, ia akan mengganggu fungsi otak dalam mengawal tenaga. Gangguan pada jam biologi badan menyukarkan otak untuk mengawal tahap tenaga dan emosi dengan betul akibatnya, kekurangan tidur boleh menyebabkan seseorang itu rasa sangat bertenaga secara tiba-tiba, bercakap pantas dan berasa gelisah, yang kita kenali sebagai fasa mania. Sebaliknya, gangguan tidur yang kronik juga boleh mengheret seseorang ke fasa depresi. Memahami faktor pencetus ini adalah langkah pertama ke arah pengurusan yang lebih baik. Gangguan bipolar mungkin tidak boleh sembuh sepenuhnya. Tetapi dengan menjaga gaya hidup, mengelakkan bahan terlarang dan mengekalkan rutin tidur yang stabil, pesakit mampu menjalani kehidupan yang lebih berkualiti. Seterusnya, topik kesihatan mental melalui kisah selebriti Jana ni. Pada April 2021, Beliau menyedahkan secara terbuka tentang diagnosis gangguan bipolar setelah mengalami simptom halusinasi pendengaran iaitu mendengar 3 hingga 4 suara di dalam kepalanya. Tindakan beliau untuk berehat seketika dan mendapatkan rawatan pakar adalah langkah berani yang membuktikan bahawa pesakit mental bukan sesuatu yang boleh dipandang ringan. Mungkin kita tertanya-tanya, apakah puncanya? Bagi kes ini, ia berawal daripada trauma zaman kanak-kanak yang sukar apabila digabungkan pula dengan tekanan kerja dalam industri hiburan yang tinggi serta masalah insomnia yang teruk ia terjadi pencetus kepada episod gangguan mental tersebut. Dari segi rawatan, beliau tidak hanya bergantung kepada kekuatan semangat tetapi mendapatkan bantuan klinikal. Beliau dibekalkan dengan ubat-ubatan seperti Eskitalopram dan Carbamaz dan Carbamazepine sebagai kawalan kemurungan dan penstabil emosi beliau. Selain ubat, beliau mengamalkan gaya hidup sihat Terus konsisten berjumpa pakar psikiatri untuk memastikan emosinya sentiasa terkawal serta turut menggunakan pengaruh media sosialnya sebagai platform kebersedaran untuk membantu komuniti yang mengalami nasib yang sama. Namun, apakah risikonya jika bipolar ini diabaikan? Pertama, ia membawa kepada kemerosotan kognitif di mana fungsi otak untuk memproses logik dan memori akan terjejas. Kedua, wujudnya tingkah laku impulsif yang luar kawalan, terutamanya semasa fasa mania yang membawa kepada keputusan kewangan atau peribadi yang bahaya. Ketiga, dari sudut ekonomi, ia merosakkan hubungan kekeluargaan dan menjejaskan kestabilan kerjaya. Berdasarkan rujukan dari Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM dan World Health Organization WHO, pengabaian rawatan juga meningkatkan risiko penyalahgunaan bahan dan cubaan mencederakan diri yang sangat kritikal. Terusnya, saya akan membincangkan kesan gangguan bipolar terhadap masyarakat. Kesan yang pertama kepada masyarakat ialah beban emosi dan sosial terhadap keluarga dan komuniti. Apabila individu mengalami gangguan bipolar tanpa rawatan atau sokongan yang sesuai, ahli keluarga sering perlu memikul tanggungjawab tambahan seperti memberikan sokongan emosi, menjaga keselamatan individu serta menanggung kos rawatan. Keadaan ini boleh menyebabkan tekanan emosi dan sosial kepada keluarga serta komuniti sekeliling. Kesan yang kedua ialah pengasingan dan kurang penerimaan masyarakat. Kurangnya pengetahuan dan kefahaman tentang gangguan bipolar boleh membawa kepada stigma sosial. Individu yang mengalami gangguan ini mungkin dipinggirkan, disalah faham dan tidak diterima sepenuhnya dalam masyarakat. Akibatnya mereka menjadi lebih terasing dan kurang berani untuk mendapatkan bantuan atau rawatan yang diperlukan. Dalam video ini, saya akan membincangkan tiga cara utama untuk menangani masalah gangguan bipolar, iaitu rawatan perubatan secara konsisten, sokongan keluarga dan sosial, serta pengurusan gaya hidup yang teratur. Yang pertama, rawatan perubatan secara konsisten. Gangguan bipolar ialah masalah kesihatan mental yang melibatkan perubahan emosi yang ketara, sama ada episod mania yang melampau ataupun episod kemurungan yang mendalam. Oleh itu, rawatan perubatan memainkan peranan yang sangat penting dalam menstabilkan mood pesakit. Pengambilan ubat seperti penstabil mood dan rawatan susulan bersama pakar psikiatri membantu mengawal simptom serta mencegah episod berulang. Selain itu, Pemantauan yang berkala membolehkan doktor menilai keberkesanan rawatan dan melaraskan dos ubat jika perlu. Rawatan yang konsisten bukan sahaja membantu kestabilan emosi malah meningkatkan keupayaan pesakit untuk menjalani kehidupan seharian yang lebih baik. Seterusnya, sokongan keluarga dan sosial. Sokongan daripada keluarga, rakan dan masyarakat sangat penting dalam membantu individu yang mengalami masalah bipolar. Pesakit sering berdepan dengan tekanan emosi, stigma dan salah faham daripada seorang sekeliling. Oleh itu, sokongan emosi yang berterusan dapat membantu pesakit berasa difahami dan diterima. Keluarga juga berperanan dalam memantau perubahan tingkah laku atau emosi yang mungkin menandakan permulaan episod bipolar. Dengan adanya sistem sokongan yang kukuh, pesakit akan lebih bermotivasi untuk meneruskan rawatan dan lebih berkeyakinan dalam menghadapi cabaran harian. Akhir sekali, pengurusan gaya hidup yang teratur. Gaya hidup yang sehat dan seimbang dapat membantu mengekalkan kestabilan uh, emosi individu dengan gangguan bipolar. Rutin tidur yang mencukupi dan konsisten sangat penting kerana gangguan tidur boleh mencetuskan episod mania atau kemurungan. Selain itu, pemakanan yang seimbang dan aktiviti fizikal yang berkala membantu meningkatkan kesihatan mental dan fizikal. Pengurusan stres juga perlu diberikan perhatian contohnya melalui teknik relaksasi, senaman ringan atau aktiviti yang menenangkan seperti mendengar muzik ataupun melakukan hobi. Apabila gaya hidup yang teratur diamalkan, risiko episod bipolar berulang dapat dikurangkan. Kesimpulan kajian ini adalah yang pertama, bipolar merupakan kesihatan mental yang kompleks. Bipolar disorder bukan sekadar perubahan mood biasa atau moody ia adalah keadaan neurologi yang kompleks di mana kimia otak menyebabkan pesakit beralih antara dua kutub ekstrem, mania, fasa bertenaga melampau, dan kemurungan, fasa kesedihan yang dalam. Ketidakstabilan ini memberi kesan yang sangat besar kepada cara mereka berfikir, bertindak dan membuat keputusan. Yang kedua, kepentingan rawatan awal. Sangat kritikal untuk kita fahami bahawa diagnosis yang cepat dapat menyelamatkan nyawa. Rawatan biasanya melibatkan gabungan dua elemen iaitu farmakoterapi seperti mood stabilizer untuk mengimbangi kimia otak dan psikoterapi untuk memberi kemahiran daya tindak coping mechanism. Tanpa rawatan, episod ini boleh menjadi lebih kerap dan berbahaya. Akhir sekali, ubatan-ubatan sahaja tidak mencukupi. Persekitaran yang memahami adalah tulang belakang bagi pemulihan pesakit. Apabila keluarga dan masyarakat memberikan sokongan tanpa stigma, pesakit akan berasa lebih selamat untuk mendapatkan bantuan dan lebih konsisten dalam rawatan mereka matlamat utama kita adalah untuk membantu mereka menjalani kehidupan yang normal seperti orang lain